Hari ni saya nak cerita pasal smartphone yang pertama menggunakan Snapdragon 8 Elite di Malaysia. Phone itu lain tak bukan ialah realme GT7 Pro. What? Seriously? Apa khabar semua? Kembali lagi bersama saya di DMedia channel. Mesti korang terkejut kan? Sebab kali ini Realme berjaya mengatasi brand-brand gergasi lain untuk muncul sebagai telefon pintar pertama yang menggunakan chip Snapdragon 8 Elite di pasaran Malaysia. Sesuai dengan nama Elite tu, di mana Qualcomm tidak menggunakan nama kebiasaan yang berasaskan number seperti 8 Gen 2, 8 Gen 3. Snapdragon 8 Elite ni menghasilkan prestasi yang mengejutkan dan keupayaan yang belum pernah dilihat sebelum ni dalam bukan saja chip flagship Android, malah dalam seluruh dunia smartphone. Mari kita test 4 aspek utama yang menjadikan chip ini sangat powerful. Pertama, synthetic benchmark. Ia mampu mencapai 3 juta AnTuTu score dan around 40% improvement dalam Geekbench score. Pencapaian yang bukan saja mengatasi pesaing terdekat MediaTek Dimensity 9400, malah jauh melebihi prestasi chipset sebelum ini. Ini menunjukkan peningkatan prestasi sebanyak 40 hingga 50% berbanding generasi sebelumnya, Snapdragon 8 Gen 3. Pencapaian ini amat memberangsangkan dan membuktikan evolusi teknologi yang ketara. Yang kedua, memperkenalkan Orin architecture yang baru. Perubahan ketara dapat dilihat di mana konfigurasi telah dinaik taraf daripada 1+5+2 kepada 2+6 8 core. Yang menariknya lagi, chip ini mampu mencapai clock speed sehingga 4.32 GHz. Untuk power consumption pula, chip ini memberikan penggunaan kuasa yang lebih optimum walaupun performance high level. Dan yang keempat, GPU test menunjukkan peningkatan yang ketara dalam prestasi grafik. Melalui ujian 3D Mark So lebih, dapat lihat bahawa chip ini mengatasi model-model terdahulu dengan margin yang besar. Ini bermakna pengalaman permainan dan aplikasi grafik intensif akan menjadi lebih lancar dan responsif. Apa yang lebih mengujakan lagi, Realme dah buat test dan bagi tahu yang Snapdragon 8 Elite dalam Realme GT7 Pro menjadikan ia buat pertama kalinya yang lebih powerful daripada sebuah smartphone bukan Android yang terkenal dengan chipset yang sangat powerful. Satu klaim yang sangat berani kerana seperti kita tahu, chipset bukanlah satu-satunya penentu keupayaan sesebuah smartphone tersebut. Tetapi prestasi Realme GT7 Pro bukan sekadar tentang nombor. Dalam penggunaan sebenar, telefon ini menunjukkan keupayaan yang menakjubkan. Sekarang ini saya nak test gaming pada telefon ini. Contoh permainan PUBG, ia berjalan dengan begitu lancar dengan grafik yang konsisten dan cantik. Untuk game Honor of King pula macam mana? Saya dapat setkan semua setting paling high level. Kiranya rata kanan lah, dan prestasi yang ditunjukkan sangat superb guys. Sangat smooth dan grafik dia sangat cantik. Korang tengok pun pasti terliur. Oh, lupa nak bagi tahu yang telefon ini official phone gaming HOK tau. So prestasi gaming dia korang faham-faham lah macam mana. Untuk game lain yang popular yang high grafik macam Genshin Impact, Car Street, semua tu smartphone ni boleh tapau babe. Tapi ada satu lagi benda yang saya kagum pada Realme GT7 Pro. Saya perasan bila saya tengah in-game dan after 10 minit bermain, GT7 Pro masih kekal sejuk. Satu pencapaian yang suka dilihat pada telefon lain. Sebelum ini, saya pernah test telefon yang menggunakan Snapdragon 8 Gen 3 yang biasanya akan mula terasa suam walaupun baru 10 minit in-game. Lepas tu, saya lenjan main game kat telefon GT7 Pro ini dalam 2-3 jam non-stop dengan setting paling tinggi dan brightness yang terang. Tapi yang peliknya, telefon ini tak overheat pun, hanya suam saja. Saya sebenarnya hairan dan tertanya-tanya, apa benda yang Realme letak pada telefon ini? Seolah-olah ada benda ajaib yang Realme masukkan pada telefon ini. Dan rupanya, Realme GT7 Pro ini memiliki 11480mm iceberg VC cooling system yang terbesar dalam segmennya. So, keupayaan pengurusan hardware GT7 Pro benar-benar mencuri perhatian saya. Selain daripada performance dan cooling system yang tiada tandingannya, Realme GT7 Pro juga dilengkapi dengan pelbagai ciri menarik yang menjadikannya telefon flagship terbaik di Malaysia pada masa kini. Antaranya ialah Real World Eco OLED Plus Display yang dianggap paparan paling berwarna dalam industri masa kini. Display ini dibangunkan khas melalui kerjasama istimewa dengan Samsung dan dikatakan display ini hanya ada pada telefon Samsung foldable saja. Saiz skrin ini berukuran 6.78 inci bagi saya saiz yang ideal untuk zaman sekarang dan kalau nak layan movie pun sangat awesome guys. Okay guys, kenapa saya cakap telefon ini paparan paling berwarna? Kalau korang nak tahu, ia mampu menghasilkan 120% DCI P3 wider gamut, peningkatan yang ketara berbanding model terdahulu yang hanya mencapai 98.6%. Ini bermakna anda akan dapat menikmati warna yang lebih hidup, terang dan terperinci dalam setiap kandungan yang dipaparkan. Lepas tu, brightness Realme GT7 Pro ini mampu mencapai sehingga 6500 nits peak brightness. Merupakan telefon pertama di dunia yang boleh capai setinggi ini. So, skrin ini kekal jelas walaupun di bawah cahaya matahari yang terik. Tapi dengan brightness yang tinggi ini, adakah power consumption akan tinggi juga? Korang tak boleh risau.
Dengan teknologi 8D LTPO Plus Eco OLED Plus, paparan ini berjaya mengurangkan penggunaan kuasa sebanyak 52%. Lebih menarik lagi, ia mampu menjimatkan sehingga 550 mAh bateri, membolehkan telefon ini digunakan lebih lama lagi. Saya suka skrin telefon ini sebab ia ada quad curve display. Bila saya layan movie, ia dapat memberikan pengalaman visual tanpa sepadan dan video yang diberikan sangat indah guys. Dilengkapi dengan bateri Titan berkapasiti 6500 mAh yang terbesar dalam kelasnya. Realme claim yang telefon ini top 1 on battery life ranking, so tak heranlah kalau telefon ini boleh bertahan dengan lama. Saya dah guna dan tengok sejauh mana bateri telefon ini boleh bertahan. Untuk kegunaan harian dapat bertahan lebih 2 hari. Tapi kalau bab gaming agak berbeza sebab Realme GT7 Pro boleh main On Off King selama 10 jam berterusan. Oh, lama tu. Bukan bateri yang penat dulu tapi saya yang penat dulu. Macam Mobile Legend pun sama boleh 10 jam. Kalau game yang lebih high graphic mungkin ia akan cepat sikit. Kalau nak cas hanya perlukan 37 minit saja, bateri dah kembali penuh. Thanks to 120W super watt charge. Korang mesti ingat telefon ini hanya fokus performance gaming je kan? Realme kali ini semakin berhadapan bila mana memberikan kemampuan kamera yang lain daripada telefon flagship yang lain. Telefon ini dilengkapi dengan sistem triple camera Sony yang hebat. Kamera utama menggunakan sensor IMX906 50MP dengan saiz 1/1.56 inch. Untuk telefoto, ia menggunakan sensor IMX882 50MP bersaiz 1/2 inci yang mampu menghasilkan sehingga 120 kali super telefoto AI zoom ultra clarity. Hasilnya bagi saya okey dan sangat berguna untuk orang yang suka teropong jauh-jauh. Kamera wide pula menggunakan sensor 8MP IMX355. Upayaan rakaman video juga tidak kurang hebatnya. Realme GT7 Pro ini mampu merakam video 4K 60fps dan 8K 24fps. Satu spesifikasi yang benar-benar menganggukkan dan saya yakin geng-geng fotografi pasti suka kemampuan kamera pada Realme GT7 Pro. Ia bukan sekadar kamera biasa tetapi merupakan king of snapshot sebab Realme GT7 Pro ada AI Snap Mode. Saya sangat suka mode ini sebab boleh mengambil gambar objek yang bergerak laju seperti orang berbasikal, bermain bola, peluban kereta atau banyak lagi yang korang boleh test sendiri. Hasilnya sangat cantik dan jelas. Kelajuan snapshot ini seakan sama dengan function speed trap camera kat highway. Cuma bezanya kualiti gambar dari GT7 Pro lagi jelas. Realme GT7 Pro bukan setakat power ambil gambar di darat guys, tapi kat dalam air pun power. Ia ada mode kamera yang bagi saya sangat sesuai untuk aktiviti snorkeling iaitu underwater photography mode. Ia merupakan telefon yang pertama di industri menawarkan mode fotografi dalam air. Bukan sekadar boleh mengambil gambar dalam air, malah ia boleh digunakan sehingga kedalaman 2 meter selama 30 minit. Bila dah boleh rendam dalam air, maknanya telefon ini ada IP69 waterproof protection. GT7 Pro juga turut mencipta sejarah baru iaitu ultrasonic fingerprint, industry first to support touch control and unlock phone underwater. Dengan teknologi ini, korang boleh membuka lock telefon dan mengawal telefon dengan sentuhan walaupun berada di dalam air. Last kali pasal kamera, ia ada fungsi live photo. Dengan hanya satu sentuhan pada skrin, boleh menangkap momen istimewa dengan sempurna. Tidak kira sama ada waktu siang atau malam, dekat ataupun jauh, setiap gambar yang diambil akan kelihatan jelas, cantik dan sharp. Realme GT7 Pro turut dilengkapi dengan AI, tapi kali ini AI yang ada pada telefon ini the next level guys. Ada AI sketch to image, just buat lakaran ringkas dan dalam sekelip mata AI akan mentransformasikan lakaran itu menjadi sebuah gambar yang cantik dan kemas. Seterusnya teknologi AI motion de-blur yang sangat praktikal. Kebiasaannya kalau ambil gambar mesti ada yang kabur kan? Tapi dengan Realme GT7 Pro tak perlu risau. Dengan hanya satu sentuhan, AI ini dapat mengubah gambar yang kabur kepada jelas. Untuk para gamers, telefon ini memperkenalkan dua teknologi AI untuk korang. AI Gaming Super Resolution mampu meningkatkan resolusi permainan sehingga tahap 1.5K dan ada AI Gaming Super Frame pula meningkatkan kelancaran semasa bermain game dengan frame rate stable sehingga 120fps agar lebih lancar dan responsif. Barulah korang boleh reinstall terus. Last kali, saya ingin berkongsi satu lagi ciri istimewa yang pasti akan memudahkan kehidupan digital anda iaitu O+ Connect. Ia membolehkan anda memindahkan fail dengan pantas antara Realme GT7 Pro dan iPhone. Proses yang selama ini agak rumit kini menjadi sangat mudah dan pantas. Tapi dalam setiap kelebihan mesti ada kekurangan. Realme GT7 Pro ni tak support wireless charging. Mungkin benda ni nampak kecil tapi untuk some users, ianya maybe akan mempersulitkan aktiviti harian diorang. Bukan tu je, Realme GT7 Pro punya USB-C port guna USB 3.0 teknologi saja, which akan affect data transfer speed, lagi-lagi kalau file besar. Sebagai flagship phone, actually lagi better if guna USB 3.1 atau 3.2 yang mana adalah standard kepantasan terkini. Jadi nak
nak transfer file-file besar tu lagi laju. Overall, Realme GT7 Pro bukan sekadar telefon gaming tetapi merupakan telefon flagship yang menawarkan prestasi tertinggi dan paling berkuasa untuk tahun 2024. Kesemua spek dan features yang ada pada telefon ini sangat berguna dan saya sangat suka. Namun ada satu perkara yang kurang bagi saya, iaitu dengan desain telefon ini. Bagi saya agak simple di mata saya, tetapi di mata korang pula macam mana? Cuba komen kat bawah.